Assalamualaikum guys. Mr. Lukis Ham di sini. Okay, sekarang saya berada di Mino Park . Dia satu macam taman di luar bandar Osaka, tapi tak jauh sangat daripada central . You can come here in about half an hour daripada central town. Okay, from Umeda Station, Hankyu, kena naik Hankyu Railway. Then you can come here tukar kat Ishibashi, di platform 5. Then turun last sekali dekat station ni. Terminal dia, nama dia Mino Station . So dia Mino Hankyu Line . So you kena track sikit lah, jalan dalam 1.7 ke 1.8 kilo lebih kurang lah daripada base tu. Okay, keluar station je, head straight and then you akan sampai tempat ni. So maybe saya tunjuk tempat ni dulu sebelum saya ni saya sambung kita punya lesson today . Okay, so tu jalan nak balik lah, okay, tracking . So today ada, saya jumpa dua Malaysian . Yang baju biru tu, dua Malaysians. Alright, so you boleh tengok belakang saya ni Mino Park punya waterfall . So kalau you nak tahu lebih lanjut, boleh tengok dekat personal Facebook saya . Saya ada post pasal, saya ada buat live juga pasal Mino Park ni. Okay, detail dia sikit . Okay, so we come back to business . Alright, so as you boleh tengok tadi saya ada post pasal dua technical term . Ataupun jargon dalam saham lah. Basically bonus issue dengan share split . Sebab apa saya post ni? Sebab sangat penting you membezakan dua tu. Okay, kebanyakan orang dia akan sebut share split, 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 sedangkan benda tu bukan split tapi bonus. Okay, dia dua benda berbeza . Sebab you kena faham dulu . Tujuan diberi bonus issue atau tujuan diberi share split pun berbeza tujuan dia, tak sama tujuan dia. Okay, so saya cover yang bonus issue dulu, kemudian baru kita cerita pasal share split. Alright, so bonus issue ni apa sebenarnya? Okay, bonus issue ni is a more as a reward as a reward kepada long term shareholder. Okay, as an investor, okay, aside from capital appreciation, bila harga saham tu naik, apart from dividend, kita juga mengharapkan dapat bonus. Okay, maknanya kita dapat saham lebihan, saham yang baru yang diisu oleh syarikat, tapi tak payah bayar. Okay, secara percuma. Okay, technically kita tak payah bayar, tapi sebenarnya ia memakan pada syarikat . Okay, itu yang beza dia dengan split . Yang saya akan cerita kejap lagi. Okay, jadi apa yang berlaku ialah akan berlaku pertambahan jumlah saham dalam total saham syarikat. Okay, katakanlah asalnya 1 million saham, syarikat memiliki 1 million saham, katakanlah dia kata nak bagi bonus 1 nisbah 2. So bermaksud setiap 2 saham yang kita pegang, bermaksud kita akan dapat 1 free. Okay, jadi total jumlah saham dalam syarikat pun akan berlaku pertukaran. Instead of 1 million, kita ada 1.5 million sebab ada 500,000 saham baru yang diisukan kepada shareholder-shareholder yang entitled. Okay, so apa yang actually berlaku kenapa saya kata ia bukan technically percuma? Okay, kita kena faham sebab tu basic accounting tu wajib. Alright, so bonus issue will come daripada kita punya retained accounts, from the equity segment dalam balance sheet. So maksudnya you kena tengok dekat balance sheet, you kena tengok dekat equity segment. Okay, you akan nampak pengurangan pada retained earnings dan penambahan pada paid up capital, kerana setiap saham yang di-issue perlu dibayar. Alright, perlu berbayar. Jadi paid up akan increase dan retained earning akan decrease. Okay, total shareholders equity tetap sama kerana mereka kongsi ruangan yang sama. Alright, so you nampak tak perbezaan dekat situ? Paid up akan increase dan retained earnings akan decrease. Okay, disebabkan kita faham konsep tu juga, kita boleh cari potensi-potensi saham yang mungkin boleh bagi bonus. Okay,
Sebab tu kadang-kadang ia menjawab juga persoalan kenapa kadang-kadang ada orang beli saham 20 tahun, 30 tahun tak pernah ada bonus. Okay, and then bukan itu saja, dah lah tak ada bonus, saham yang dibeli tu pula harga jatuh sebab dia tak memahami konsep pelaburan saham sebenarnya. Sebab saya dari dulu saya kata when it comes to stock market ni sebenarnya ialah memahami business. Okay, and it must be profitable. Bila profitable baru you punya retain earning pun boleh increase. Bila kita ada dana dalam retain earning tersebut, semangat tu anjing ni. Dia ada anjing Q kat belakang saya. Ada, boleh nampak tak? Ah, tu. So, bila kita ada aktif pula. So, bila ada that portion of the retained earnings, barulah sesuatu company boleh memberi bonus issue. Kalau dia asyik rugi, retained earnings drop, okay, and paling teruk macam company-company yang go into negative, di mana ia akan reducekan total shareholder equity lama-lama-lama. Itu yang you tengok PN17, saya pernah cerita dulu PN17. Nanti saya akan cover balik juga untuk trip Jepun ni, kita repeat dan repeat okay? Saham ni proses dia ialah repeat dan repeat. So you tengoklah video saya, cuma beza dia ialah background. Okay, sekejap yang hari tu saya kat Europe, so sekarang kat Jepun balik. So you tengok pula, belajar sambil melihat pemandangan berbeza Okay, jadi bonus issue adalah apabila retain earnings itu stabil, bermaksud company keep profiting. Okay, dia susah sikit kalau you nak cari company yang tak pernah bagi bonus. Maknanya kita susah sikit nak agak whether dia nak bagi ke tak. Tapi chances tu ada lah at least. Berbanding dengan company yang dah ada trend, memang every 3 to 5 years dia bagi bonus. Bergantung juga kepada jumlah saham yang di-issue. Okay, daripada platform tu you boleh tengok berapa total share outstanding. Okay, sebab kita kena faham di sini satu prinsipal lah. Why company bagi bonus, why company tak bagi bonus. Okay, yang boleh bagi bonus ni sebab jumlah saham dia tak banyak lagi contohnya maknanya share outstanding not much, jadi dilution tidak kuat sangat. So existing shareholder yang lama dia benefit from the exercise. Okay, berbanding dengan company yang you bayangkan dah ada 2-3 bilion saham, kalau dia nak bagi bonus another 1 billion, 1 to 1 another 1 billion, it will come out the share, total shares to 6 billion. So you imagine as a shareholder yang lama the amount of dividend because profit, dividend come from profit. Kalau profit tak grow as fast dalam contoh 5 tahun double balik kepada apa yang asal, maknanya earnings per share tak boleh dapat macam dulu. Okay, ni dah go really detail okay, saya cuma lalu ni next time saya cerita betul-betul. So bila earnings per share tak boleh go as fast, so dividend of course kurang. So shareholder yang lama takkan berpuas hati. Jadi apabila kami nak bagi bonus, dia akan decide dulu whether it is suitable to give or not to give. Okay, jadi one of the criteria saya letak bila kami nak bagi bonus adalah dia pastikan jumlah saham dia masih kecil, bawah 1 bilion lagi. Alright, so itu bonus issue saya harap you understand and bonus ni one thing kalau you study pattern-pattern graph. Saya tak kata setiap kali, tetapi bergantung pada scenario where you tengok suasana tu increase. Suasana ekonomi. Saya duduk berholiday ni asyik fikir suasana je. Okay, the economy that time, the business that time, everything is in good condition. Yang penting sekali company tidak rugi, company keep profiting, increasing in terms of profit, ada growth. Kalau dia issue bonus, usually 6 months before graph dah start naik. Okay, it's very hard to detect, tapi you can look at the overall punya ni Sorry, anjing dia. Ke apa? Malah nak samak-samak ni. Saya tak takut anjing Dia berani pula kan. Okay, so dia apa tadi? Balik tadi mana tadi isu. Apa saya cakap tadi Alamak. Saya ni sekejap pun dah very short term memory bonus. Alamak, saya pun dah lupa. Siapa yang tonton apa yang saya cakap last tadi? Gangguan lah. Bila ada gangguan saya punya pop dia very short. Saya dah lupa apa saya kata tadi. Sebab saya spontan all my videos are spontan. Saya tak ada skrip, tak ada apa. So saya tend to forget apa yang saya nak kata. Number of shares less than 1 billion. Okay.
Rasa saya dah explain kot bab tu. Sorry eh, saya tak ingat. Saya totally tak ingat saya nak cakap apa eh. And tak ada orang respond lagi so far. So tak apalah. Tapi basically bonus issue macam tu lah. Saya cerita pasal graph tadi, sorry. Okay, hopefully tak ada anjing lalu lagi. Kalau you tengok graph dia, basically dia susah nak spot lah. Memang susah nak spot. Satu saya kata, when you talk about capital payout as a side ni, yang benefit is long term shareholder, not the one that punter ke apa, tak ada. You don't benefit from bonus issue. You tak tahu pun bonus issue nak berlaku, unless you are the insider lah, which saya memang tak galak kan. Remember eh, insider can be fined up to 1 to 3 million eh. So not worth the ni lah, not worth the risk. So you will notice lah, everything in good condition, company good condition, profit apa semua, by 6 months before the news, you can see the graph has suddenly spike. Okay, itu antara tanda lah dia nak bagi eh. So company ada pattern tu, perhati-perhati lah. Alright, so itu cerita pasal bonus. Now we talk about stock split eh, atau share split nama lain eh. Sebab ramai sangat guna kata, oh share tu dah split, share tu dah split. Kita kena fahamkan dulu eh, okay, apa beza share split, apa beza bonus issue. Okay, tadi saya dah cerita bonus, sekarang kita cerita share split. Okay, share split dia macam bonus issue tapi dia bukan bonus issue. Okay, sebab you akan nampak pertambahan saham juga pada outstanding. Katakanlah 1 million again, katakanlah dia split into 2, bermaksud tambah lagi 2 kali ganda, so dia akan jadi 2 million shares. Okay, so almost half lah, one half, so dia jadi 1.5 million, sama lah macam tadi, kita anggap sama. Let's assume number of standing share pun sama eh. Okay, tetapi apa berbeza dia? Okay, kita balik pada bonus issue tadi. Bonus issue tadi pengurangan pada retained earnings sebab dia nak bayar pada shares baru. Okay, betul tak? Okay, dan increase pada paid up capital sebab kita nak tampung yang share tu, share sama. Okay, untuk split sebenarnya setiap saham, especially macam dekat Malaysia, okay, kita ada apa kita panggil par value. Walaupun dah dimansuhkan tapi prinsipal dia tetap sama eh, masih sama lagi, masih dipakai. Cuma saya tak faham sangat kenapa nak dimansuhkan. Diorang kata untuk memudahkan dari segi accounting. Okay, tapi kita fahamkan dari segi par value. Apabila company di kita open a company, kita start dekat par RM1. Okay, par value RM1. And then along the way, maybe kita go nak go listing tu, kita dah pecahkan par kita maybe 50 sen, ataupun maybe remain RM1. Okay, and kita kena faham apabila saham di issue, kita darab dengan par, bermaksud kita nak issue sebelum kita go public eh. Kita nak issue tu, saham kita let's say 1 unit, kita kena bayar RM1. Okay, dijadikan sebagai modal syarikat yang dipanggil paid up capital tadi. So 1 million nak jadi 1.5 million, you kena bayar another 500,000 untuk menjadi 1.5 million based on par RM1. Okay, fahamkan kat situ dulu. Okay, jadi apa berlaku bila share split berlaku? Yang berlaku ialah share 100,000. Okay, and then kita buat dua kali ganda lah sebab senang sikit matematik dia. Okay, share 1 million to become 2 million, bermaksud pertambahan 1 million share, betul? Dan apabila pertambahan 1 million share, sepatutnya paid up increase, betul tak? Sebab saya kata setiap saham baru kenalah paid up pun kena naik. Tetapi dalam kes stock share split, apa yang berlaku ialah tidak ada perubahan pada paid up capital. Okay, tidak ada perubahan pada retained earnings kerana share itu dibesarkan tetapi par value dikecilkan. Okay, RM1 tadi kita pecahkan jadi 50 sen. Kalau kita darab dengan 2 million, bukankah sama juga kan? Paid up 1 million yang asal, betul tak? Okay, originally company tu RM1 kali 1 million, so 1 million. Sekarang ni kita pecahkan 50 sen darab 2 million saham. Jadi kita ada 1 million paid up tapi 2 million saham. So you nampak tak? You guys nampak tak beza paid up dengan bonus? So bonus menggunakan retained earnings, so paid up will increase. But share split will not kacau paid up, will not kacau di retained earnings. Okay. Dan kenapa berlaku share split? Dia bukannya
more to reward eh. Dia more to a strategy for the company. Sometimes the company can be too expensive. Okay, katakanlah macam dulu saya ceritakan case Takaful pada tahun 2014 berharga RM12, RM13. Jadi you talk about 100 unit nak beli pun, you talk about RM1,200, RM1,300, RM1,400, RM100 unit. Okay, jadi apa mereka buat ialah mereka split kepada 5. Jadi instead of ada 160 million saham, mereka darab 5 mempunyai 800 million saham. Maka harga saham yang RM12 tu, okay, tapi dia shoot up eh. Split pun sama macam bonus tadi. Dia tend to move lah. Okay, dia move to 16. So divide by 5, you dapat RM3.20 roughly. Okay, so you nampak tak? Apabila saham tu murah, maka shareholder baru mampu miliki saham tersebut berbanding dengan masa harga dia RM16. Okay, and then pada masa sama, ia create satu volume yang lagi besar. Kerana apabila saham tak ada volume, okay, dia tak berlaku pergerakan secara ni, activity of the shares. Dia tak pusing. Jadi diorang nak create volatility, diorang split kan saham tu biar jadi lagi besar, jumlah saham lagi besar, maka shareholder utama yang memiliki 5 kali ganda tu, they can afford to play around with the shares. Dia nak beli sikit, dia nak jual some portion, and then dia nak buy back. So activity boleh berlaku. So itu dia share split eh. So saya harap you all jangan confuse lagi eh. Bila bonus ialah bonus, bila share split ialah share split. Jangan confuse bonus issue dengan share split. Okay, fahamkan apa yang saya ni. Okay, bagi mereka yang baru nak start watch, tengok video ni daripada awal. Sekejap lagi saya share, saya uploadkan balik. Tengok video ni daripada awal, fahamkan apa itu bonus, apa itu share split. Barulah you jadi much more wiser. Ini kadang-kadang saya dengar orang sikit-sikit share split. Saya kata share split ni bukan senang nak berlaku eh. It's very rare a company nak buat split, melainkan ada sangat-sangat penting lah. Okay. Dan dalam sejarah saham eh, okay, saya kata dulu long term shareholders eh, saya ingat company tu nama, kalau you all sezaman dengan saya eh, atau sekarang pun ada lagi, kalau you suka makan oriental food eh, yang apa nama company tu, Super Ring, apa lagi eh, ada yang Super Ring lah, famous sekali eh, yang biskut ring keju sekup pula, yang cekedis tu. So company dia Oriental Food Industries, OFI eh, dulu harga RM1. Apabila dia declare dia nak buat announcement, dia buat serentak eh, kadang-kadang berlaku double capital payout of bonus plus dengan split. Oh, you akan terkejut eh, RM1 tu boleh jadi sampai RM7. Dia naik within the 6 months RM7. Cuba tengok graf-graf lama OFI, oh, Oriental Food Industry. Dia dah lama sangat collect retain earnings tadi, and then dah sampai masa dia nak pecahkan lagi. Saham tu kecil sangat, dia nak buat double. Alright, sebab tu saya kata as a long term shareholder, you benefit more than a trader. Okay, trader in and out, you know, main sikit. You cannot put much money in trading eh, because it's still dangerous macam mana pun. Okay, you takkan tengok orang akan letak 100-300 ribu dalam satu stock untuk trade. Dia akan main a very amount, mungkin substantial tapi tak banyak juga, sebab there is always that possibility boleh berlaku macam-macam dalam market. Suddenly market drop heavy apa semua, kalau you own a lot of volume, you can suffer from that. Alright, so as a long term shareholder, different. You hold, you wait, and you enjoy the dividends dulu. Okay, later capital payout pun capital appreciation pun slowly akan naik. Okay, dalam video next saya plan ialah saya nak cerita pasal capital appreciation eh, kenapa capital appreciation berlaku eh. Okay, so you know Ruki Sam Gakuen ni is a fundamental punya knowledge in shares eh. Okay, so you tengok saya tak ada nak cerita pasal Bollinger ke, SMA ke, stochastic ke. You datang sini, you datang channel ni, saya akan cerita you fundamentally why things happen. Ah, sudah tengok monyet tu dah rampas. Oh, habis lah dia. Silap lah. Monyet tu rampas makanan. Oh, jangan letak makanan. Habis lah, dia dah ambil. Sedihnya. Ada entertainment pula untuk korang.
Siap budak tu. Baru dia nak makan. Bojek tu dah ambil pasal dah dia. Be careful lah. Ni tu saya tak buka pun saya ni. Tak berani nak makan. Takut monyet datang. So okey lah. Nanti saya ni lah. Saya cerita pasal capital appreciation pula in the next video eh. Right, insyaAllah besok saya akan, tak tahu lagi nak pergi mana esok. Okay, sebab Osaka pun somehow tak ada sakura. Tapi saya akan cuba ni lah. Saya akan tengok mana place lagi yang menarik nak pergi. So besok you nantikan another session from Mr. Ruki Faham. Okay, saya minta maaf lepas balik Europe tu. Memang saya cadang nak buat kelas tapi like macam Coach Zero cakap lah. Memang satu masa saya ni very limited. Saya banyak bisnes-bisnes lain yang saya kena tengok dan bukan sahaja pada saham, maka saya tidak berkesempatan. Tapi kali ni saya bagi tahu Coach Zero, kita kena buat lah. Okay, kita kena buat. Okay, we do some basic classes, tengok siapa yang datang, kita interact dengan diorang. So saya cadangnya begitu eh, kita akan ni. So mereka yang zero, don't worry, Ruki Saham Gakuen akan buat kelas juga, kelas fundamental. So saya akan cerita lah. You all boleh tengok juga video-video saya ni. Kalau you all tak ada masa nak datang kelas ataupun duduk jauh daripada KL, so maybe susah nak untuk bertemu, so you boleh tengok je saya punya Facebook page, saya punya YouTube channel Ruki Saham Gakuen. Banyak sumber-sumber eh saya provide yang berbentuk dalam bahasa Melayu eh. Jadi ia memudahkan orang ramai untuk belajar pasal saham. Okay, sebab kebanyakan ilmu saham ni dalam bahasa Inggeris. Okay, most of the videos are in English, so basically I understand that most of, not say most, not the right word, but there are still some Malaysians who can't comprehend English well. So I make these videos, you know, dalam bahasa Melayu. I make these videos so that it open the doors not only to those who are in who are well versed in English, but as well as people who are non well versed in English, English speakers. All right, so it's easier for you to understand that I'm trying to teach you a knowledge where you can build your wealth exponentially. Okay, it's one of the ways eh. Building wealth, there's a lot of ways. Okay, nak membina wealth ni banyak cara. Okay, and saham adalah salah satu daripadanya. Okay, jangan kita tinggalkan lain juga. Saham tu bukannya kita fokus semua tu eh. Kita ialah salah satu cabang untuk membina wealth. Okay. So alright, insyaAllah nanti saya akan communicate dengan Coach Zero. Kita akan set tarikh apa semua. So itulah, you all yang belum like page ni, boleh like page Ruki Saham Gakuen. And then set see first, takut you miss saya punya live ke apa, and saya miss saya punya posting ke apa-apa, kita akan update dekat situ. Alright, so thank you very much for watching. Again, saya Mr. Ruki Saham dari Mino Park, Osaka, Japan. Terima kasih for watching the video. Saya harap you all belajar something new today. Okay, Mr. Ruki Saham, Raja and out. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.